Bila kita ada istaf'ala, maksudnya kata kerja ini membawa makna perintah. Dia sedang memerintahkan sesuatu. Maka Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran mengatakan wasta'marakum fiha. Allah Subhanahu wa taala memerintahkan manusia untuk melakukan imarah. Imarah, yakni maksudnya membangun tamadun. Itu sebab kita mengatakan dalam Islam, kalau kita memerlu ini untuk tinggal dalam rumah, kita perlu ada orang yang membina rumah, yang mengetahui cara membina rumah. Maka di sini kita mengatakan fardu kifayah bagi umat Islam. Ada golongan yang khusus dalam bahagian ini supaya perumahan ini dapat dibina. Begitu juga dengan kedoktoran, supaya ini kita ada doktor yakni dan hospital di dalam ini masyarakat. Apabila seseorang itu menghadapi penyakit, maka dia dapat ini pergi ini kepada tempat-tempat ini untuk mengobati penyakit. Jadi ini adalah misal. Begitu juga dengan tanam-tanaman. Manusia memerlukan kepada makanan. Jadi kita memerlukan manusia-manusia yang melakukan cocok tanam. Manusia-manusia yang mengetahui cara melakukan cocok tanam. Ini adalah fardu kifayah. Kenapa fardu kifayah? Sebab benda-benda seperti ini diperlukan untuk membangun masyarakat. Kalau kita tinggal dalam satu tempat yang mana tidak ada kedoktoran, tidak ada hospital, tidak ada engineer untuk membina ini perumahan, tidak ada orang ini yang bercocok tanam, bagaimana ini manusia ini nak menjalankan kehidupannya? Maka ini yang dimaksudkan wasta'marakum fiha. Allah memerintahkan manusia untuk membina. Itu sebab ilmu kedoktoran fardu kifayah, ilmu membina rumah fardu kifayah. Apa lagi? Ilmu cocok tanam fardu kifayah. Ini yang akan disebutkan oleh Imam Ghazali. Sebab Imam Ghazali dia akan membicarakan perkara ini dengan terperinci. Dan kita lihat ini adalah daripada kehebatan dari Imam Ghazali, sebab beliau sedang membicarakan tentang kepentingan ilmu. Tetapi apakah ilmu yang dimaksudkan? Di sini beliau menerangkan ada ilmu yang fardu ain, ada ilmu yang fardu kifayah. Maka beliau memberikan misal tentang ilmu yang bersangkut paut dengan fardu kifayah, yang mana beliau mengatakan pekerjaan manusia terbagi kepada 3 bahagian. Jadi kita lihat ini beliau sedang merumuskan sekarang. Dia mengatakan pekerjaan-pekerjaan ini semua terbagi kepada 3 bahagian. Apakah yang di bahagian tersebut? Dia mengatakan ahaduha usulun la qiwama lil alami dunaha. Bahagian yang pertama adalah fondasi, yang mana tanpa fondasi ini semua pekerjaan ini tidak dapat dilaksanakan. Wahia arba'ah. Dan dia mengatakan dia ada 4 perkara. Yang pertama az-zira'. Zira' ini kalau dalam bahasa kita panggil mencocok tanam. Sebab ini ilmu ini sangat penting sekali. Apa sebabnya? Sebab manusia berhajat kepada makanan. Kita di Singapura misalnya kita makan nasi tiap-tiap hari. Kita makan nasi, kita tahu ini nasi ini asalnya ini daripada sawah padi yang ditanam di negara lain. Jadi ada manusia-manusia yang melakukan cocok tanam. Dan apabila mereka melakukan cocok tanam ini, ia dijual daripada luar negeri sampai ini kepada kita. Jadi ilmu melakukan cocok tanam ini dan mereka-mereka yang melaksanakannya merupakan daripada perkara yang sangat penting, sebab manusia memerlukan kepada makanan. Yang kedua beliau mengatakan wal hiyakah. Al hiyakah ini adalah pekerjaan yang bersangkut paut dengan pakaian. Jadi mesti ada manusia-manusia yang usahakan menjahit ini pakaian dan mengeluarkan pakaian. Sebab manusia bukan saja kita memerlukan kepada makanan, kita memerlukan kepada pakaian. Alhamdulillah zaman yang kita tinggal ini segala-galanya dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita hari ini kita dapat makan dari macam-macam jenis dari makanan, dan kita dapat memakai macam-macam jenis dari pakaian. Tapi kalau kita merenungkan bagaimana pakaian ini datang, kita akan mendapati di sebalik ini pakaian yang kita pakai ada beribu-ribu manusia yang melakukan pekerjaan-pekerjaan menjahit ini dan sebagainya.
Maka ilmu tentang perkara ini adalah fardu kifayah. Jadi yang pertama adalah tentang makanan, yang kedua adalah bersangkut paut dengan pakaian. Wal bina, yang ketiga beliau mengatakan ilmu yang bersangkut paut dengan membina bangunan-bangunan. Sebab kita manusia, kita memerlukan untuk kita tinggal di dalam perumahan. Dan membina rumah yang ini memerlukan kepada ilmu. Seseorang itu harus ini mengetahui bagaimana nak membina rumah, bagaimana nak membina fondasi rumah, bagaimana nak membuatkan ini perumahan dan bangunan-bangunan yang tinggi yang kita lihat ini pada hari ini. Jadi ilmu yang ini di sebalik perkara ini adalah daripada kewajipan. Yang keempat ini beliau mengatakan wasiyasah, politik. Politik ini di sini ini maksudnya ini hubungan ini daripada di antara satu negeri dengan negeri yang lain. Hubungan ini di antara negeri Islam dengan negeri yang bukan Islam. Hubungan ini di antara manusia dengan manusia. Hubungan di antara rakyat dengan kerajaan. Hubungan di antara kerajaan dengan kerajaan. Hubungan yang di antara rakyat dengan rakyat. Maka ilmu ini juga adalah daripada fardu kifayah. Itu sebab Nabi kita SAW, perkara yang pertama sekali beliau melakukan apabila beliau sampai di Madinah adalah beliau melakarkan apa yang dikenali sebagai piagam Madinah. Kita dalam bahasa Melayu kita memanggilnya piagam Madinah. Apa ini piagam Madinah? Yang Nabi SAW dia memerintahkan para sahabat menulis. Kalau zaman sekarang kita panggilnya constitutional laws. Nabi SAW yang ini bagaimana dengan orang yang bukan Islam? Bagaimana yang ini dengan hukuman-hukuman yang ini dijalankan? Bagaimana kalau sekiranya sesuatu perkara itu berlaku? Bagaimana kita nak selesaikannya? Apa itu hak ini seorang Muslim? Apa itu hak ini orang yang bukan Muslim? Apa itu hukum mahkam yang bersangkutan dengan jual beli dan sebagainya? Maka Nabi SAW melakarkan ini apabila beliau sampai di Madinah. Dan sampai hari ini orang yang bukan Islam mengatakan ini adalah misalan kita punya laws yang dikenali sebagai the statute laws. The statutes. Kalau kita pergi National Library ini kita akan lihat ini mungkin Allah alam saya rasa dalam 30 volume undang-undang Singapura. Semua ini undang-undang bersangkut paut dengan jual beli, undang-undang ini bersangkut paut dengan beli rumah, undang-undang ini bersangkut paut dengan jinayah, crime, criminal law. Kalau satu orang mencuri di Singapura ini apa hukumannya, kalau dia bunuh orang ini apa hukumannya. Kita lihat ini banyak persamaan dengan hukuman Islam. Sebab asalnya ia daripada Islam. Ini harus kita faham. Kalau kita belajar sejarah, asal constitutional laws daripada Nabi SAW. Dia orang yang pertama. Dan ini bukan orang Islam yang mengatakan, bukan Islam hatta mengatakan ini. Sebab Nabi SAW bila dia sampai ini di Madinah, dia melakarkan perkara ini. Selepas itu datang ini orang yang di barat ini apabila mereka lihat ini umat Islam membina tamadun yang hebat. Umat Islam ini dapat membina dan juga melakarkan undang-undang ini yang kukuh. Selepas ini beberapa ratus tahun orang di barat ini melihat kehebatan Islam. Maka mereka pun belajar apa yang dilaksanakan oleh umat Islam dan mereka mengamalkan apa yang diamalkan umat Islam sampai hari ini. Jadi kalau kita belajar sejarah ini kita dapat lihat ini perkara ini wujud. Jadi agama kita alhamdulillah adalah agama yang mementingkan yakni tamadun, yang memerintahkan yakni umat Islam ini untuk mempelajari hukum-hukum yang ataupun ilmu-ilmu yang fardu kifayah. Selepas itu beliau mengatakan asani. Yang kedua, ma hiya muhayyi'atun likulli wahidatin min hadhihi sina'at wa khadimatun laha. Jadi tadi Al-Imam Ghazali yang pertama dia mengatakan fondasi. Ini pekerjaan-pekerjaan manusia ini terbagi kepada 3 bahagian. Yang pertama sekali fondasi, dan fondasi ini terbagi kepada 4 pekerjaan. Pertama sekali adalah cocok tanam. Yang kedua adalah tentang ini pakaian. Yang ketiga bersangkut paut dengan pembinaan. Yang keempat adalah tentang politik. Jadi ini 4 perkara beliau menamakannya di dalam yakni ilmu fondasi ataupun pekerjaan-pekerjaan yang merupakan fondasi dalam salah satu masyarakat.
Yang kedua, beliau mengatakan pekerjaan-pekerjaan yang membantu ataupun yang berkhidmat kepada fondasi tadi. Jadi tadi kita membicarakan tentang makanan, kita membicarakan tentang pakaian, kita membicarakan tentang bangunan, kita membicarakan tentang politik. Maka apakah yakni pekerjaan-pekerjaan yang berkhidmat kepada pekerjaan yang disebutkan tadi? Maka beliau mengatakan kal haddadati, seperti blacksmith. Ini haddada, dia adalah pekerjaan yang mengait dengan besi. Sebab bila kita membicarakan tentang cocok tanam, bila kita membicarakan tentang pembinaan, bila kita membicarakan tentang pakaian, kita memerlukan alat untuk melaksanakan pekerjaan ini. Kalau kita nak melakukan binaan, kita memerlukan alat untuk membina. Dan alat ini diperbuat daripada besi. Maka kita memerlukan manusia-manusia yang mahir dalam ilmu bagaimana nak menciptakan alat daripada besi. Ini adalah tugas apa yang dikenali sebagai haddadah, beliau mengatakan. Maka ilmu tukang besi ini dia berkhidmat kepada usul tadi, asas tadi. Maka ini juga dikirakan sebagai kewajipan bagi sesuatu masyarakat untuk ada padanya pekerjaan ini. Fa innaha takhdumu zira'ata wa jumlatan minas sina'at. Al-Imam Ghazali mengatakan tukang besi ini dia berkhidmat kepada cocok tanam dan juga pekerjaan-pekerjaan yang lain. Kal halajati wal ghazli fa innaha takhdumu al-hiyakata bi'idadi 'amaliha. Dia juga berkhidmat kepada ilmu tentang pakaian dan jahitan. Hari ini kita lihat alat-alat jahitan yang kebanyakan daripada besi, alat-alat jahit baju dan sebagainya. Jadi ilmu ini yang berkait untuk menciptakan alat-alat yang daripada besi adalah daripada kewajipan yang khidmat kepada usul. Jadi yang pertama beliau mengatakan fondasi bagi pekerjaan. Yang kedua adalah pekerjaan-pekerjaan yang berkhidmat kepada fondasi tersebut. Yang ketiga beliau mengatakan wahia mutammimatun lil usuli wa muzayyinah. Yang ketiga adalah dia menyempurnakan. Boleh kita faham insya-Allah. Jadi sekali lagi Imam Ghazali dia sedang menerangkan apakah pekerjaan-pekerjaan yang penting. Jadi beliau mengatakan terbagi kepada tiga bahagian. Bahagian yang pertama fondasi. Maksudnya mesti ada. Bahagian yang kedua pekerjaan yang berkhidmat kepada fondasi. Bahagian yang ketiga dia menyempurnakan. Nampak? Dia menyempurnakan. Apakah ini jenis pekerjaan yang menyempurnakan? Seperti katahni wal khubzi lizira'ah. Ilmu dalam menyiapkan makanan. Menyiapkan makanan. Sekarang kita sudah mendapatkan beras, padi. Apabila kita dapat beras, kita memerlukan apa? Cara untuk kita nak menyediakan masakannya. Maka kita memerlukan kepada alat-alat masak. Dan juga cara-cara untuk kita nak menyiapkan makanan. Ini kita mengatakan muzayyinah. Beliau Imam Ghazali mengatakan muzayyinah. Maksudnya dia adalah sesuatu yang menyempurnakan, yang mencantikkan. Jadi ilmu ini juga adalah daripada ilmu yang penting. Maksudnya dalam masyarakat kita mesti ada manusia-manusia yang bekerja di dalam bidang ini. Jadi yang pertama adalah fondasi. Yang kedua adalah ilmu yang berkhidmat kepada fondasi. Yang ketiga adalah penyempurnaan. Maka ini semua beliau mengatakan ilmu yang penting, yang wajib wujud dalam satu masyarakat untuk kita dapat membina tamadun yang merupakan fardu kifayah atas orang Islam. Jadi maksudnya kalau masyarakat Islam tidak ada orang yang melakukan cocok tanam, lepas itu tidak ada orang yang dapat membina bangunan, tidak ada orang yang dapat menyiapkan pakaian, tidak ada orang yang berkecimpung dalam politik untuk menguruskan negeri dan masyarakat, maka semua orang Islam berdosa. Sebab kalau kita mengatakan fardu kifayah, semua ini mesti ada. Itu sebab zaman dahulu dalam kerajaan Islam semua ini wujud. Khalifah akan memastikan mesti ada orang yang belajar tentang engineering, mesti ada engineer, mesti ada doktor, mesti ada orang yang membina rumah, mesti ada orang yang cocok tanam, mesti ada farmer, mesti ada orang yang ahli dalam tukang besi.
supaya dia dapat menciptakan alat-alat. Mesti ada orang yang uruskan pakaian-pakaian supaya manusia mendapatkan pakaian dan sebagainya. Jadi kita lihat bagaimana ulama-ulama kita faham masalah ini. Jadi sekali lagi, Islam ini bukan saja yang ibadah di masjid, tetapi Islam membicarakan tentang kepentingan ilmu-ilmu seperti ini. Sebab hari ini kita hidup dalam zaman, kita lihat ramai orang yang menyangkakan ini semua tak ada kena dengan Islam. Islam hanya di masjid saja. Jadi alhamdulillah, kalau saya dapat salat 5 waktu, saya dapat puasa bulan Ramadan, saya dapat mengeluarkan zakat, Masya Allah, saya ni orang Islam yang telah ini memahami agama Islam. Bahkan kita mengatakan agama Islam lebih daripada itu. Bukan saja 5 rukun Islam. 5 rukun Islam adalah perkara yang penting dalam Islam, tetapi Islam merangkumi segala aspek kehidupan manusia. Apa saja aspek kehidupan manusia, Islam mengeluarkan hukum. Tentang pekerjaan, tentang perniagaan, begitu juga semua yang jenis ini pekerjaan, kita ada hukumnya di dalam Islam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita kefahaman dan menjadikan kita di antara hamba-hambanya yang bertakwa, insya-Allah taala. Amin ya rabbal alamin. Rabbana taqabbal du'ana innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Waqti bi salihati a'malana wa ajina Allah ya karim bi fadli subhana rabbika bil 'izzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.